semua perkhidmatan di ibu pejabat Jabatan Pendaftaran Negara di sini tergendala kira-kira sejam pagi ini berikutan kebocoran gas di aras 6 bangunan itu. JPN dalam satu kenyataan berkata semua perkhidmatan kembali beroperasi pada jam 9.45 pagi selepas bomba mengesahkan semua aras bangunan selamat untuk diduduki kecuali tingkat 6 yang masih dalam siasatan. Kira-kira jam 8.45 pagi tadi, semua kakitangan JPN serta pelanggan yang datang berurusan diarahkan mengosongkan bangunan selepas berlaku kebocoran gas di aras 6 bangunan itu.